tak ubah umpama perjalanan orang nak suhuk. Kena kurang makan, kurang tidur, tak boleh bercakap, hilang rasa diri, yang ada hanya pandangan kosong. Itulah daripada Kak Syah, pengalaman jemaah yang kena coronavirus dari Batu Kura Perak yang dikuranting di rumah selama 3 minggu. 3 minggu kena kuarantin, sekarang keadaannya dah 80% sembuh. So kita akan tengok kesan dia, apa yang diberi tahu oleh Kak Syah ni, kesan dia, nasihatnya, langkah dan rawatan dan resepi, resepi air rawatannya. Okey, mudah-mudahan kita semua dapat manfaat daripada tulisan Kak Syah ni. Jadi kesan dia, sewaktu Kak Syah kena coronavirus ni, kesan dia, rasa bahan panas di belakang bahagian paru-paru, belakang bahagian paru-paru, tak dapat tidur, bila terlelap nyawa umpama putus dari jantung, macam berhenti, tercungap-cungap, rasa macam lemas dalam air, hilang separuh diria bau dan rasa, hidung rasa tersumbat macam sesemua tapi tak ada hingus, batuk rasa nak tanggal paru-paru, tapi tiada kahak keluar. Okey, yang ketujuh, pandangan kosong, terasa macam bodoh, macam diri telah hilang, macam tak tahu apa-apa. Nah, yang ke-8, sakit bahagian dada paru-paru sebelah kanan, dada paru-paru sebelah kanan, segala organ sendi-sendi urat-urat sakit, suara jadi serak, serak dan semua apa. Setiap kali nak telan, 10 setiap kali nak telan atau minum air, terasa pedih masa-masa suara serak. Yang ke-12 ni, lapar yang amat sangat, lapar amat sangat. Lepas tu ingatan sekejap-kejap kosong, terasa macam zombie kampung pisang kembali lagi. Jadi itu kesan-kesan dia, ada 13 kesan-kesan. Kemudian kita tengok pula apa yang diberi ni, nasihat dari Kak Syah. Nasihatkan makan bubur nasi, kurang nasi, maksudnya nasi yang kita masak tu, kurang makan nasi yang kita masak tu. Kalau nak makan pun makan bubur nasi, udang, sotong, jenis daging semua, tak payah. Jangan makan jenis sos tiram, sos cili yang bahan-bahan perisa, termasuk budu, calu, kan, belacan. So, nombor 4, paling pantang jangan minum ais. Oh, favorite tu, ais, I love you, ais. Atau makanan yang disimpan dalam peti sejuk. Nombor 5, tak boleh kena aircon. Nasihat dia, tak boleh kena aircon. Nombor 6, tak boleh cakap banyak. Tak boleh. Walaupun lapar, kena makan sikit-sikit. Nombor 8, jangan makan makanan bergoreng atau jeruk. Makanan goreng je tu. So, langkah dan rawatan. Setiap kali batuk, ambil kurma tu, kurma yang jenis lembut, Isap kurma tu, lepas tu isap kurma, lepas tu jangan cok ni, cium sikit kurma, lepas tu telan pelan-pelan. Yang kedua, ubi kayu masak manis. Ubi kayu tu zaman Jepun dulu makan ubi kayu. Saya masa dekat universiti dulu pun makan ubi kayu juga. Ada duit nak makan curi berkari. Lain kali dia orang bagi free je berkari, tak payah curi pun, berkari banyak. So, berkayu masak manis banyak membantu melegakan kesakitan organ-organ sendi. Kita rasa sengal tu. Banyakkan sayur-sayuran. Elok makan ikan rebus. Gerak
masukkan air ke hidung. Oh, macam kita ambil air semuanya. Macam wudu tu. Jadi dia bagus tu. Keluar-keluarkan hidung. Macam kita ambil semuanya. Masukkan hidung dan hidung tu. Keluar daripada mulut. Okay. So yang lain, banyakkan selawat. Jangan mandi malam. Elak Maggi. Maggi mi tu dan mi kuning tu sebab dia tercepatkan virus. Rumah ni ada orang tengah renovation sikit. Baiki bilik air. Okey, tak apa. Resepi air rawatan. Okey, resipi utama air halia madu. Mudah je. Ambil halia seketul, bersih-bersih halia tu, nipis-nipis. Kemudian rebus, rebus dalam 30 minit. Masukkan air lah, rebus 30 minit. Bila suam, minum, tambah madu. Tambah madu, madu jangan madu yang bini marah tu. Tambah madu lah, madu kata. Okey, air kedua adalah air herba. So, faham dia dengan betul-betul. Bahan-bahannya, 3 helai daun salam, 3 helai daun pandan, 1 buku halia sebesar ibu jari, 1/2 inci temulawak, 1 buku kunyit sebesar ibu jari, 1 sudu biji ketumbar, 1 batang kulit kayu manis, 1 batang kulit kayu manis. Jangan yang tebal tu, yang nipis tu. Tebal tu tak keluar. 3 buah pelaga, 3 biji buah pelaga, 3 batang selai. So ambil semua benda tu, basuh-basuh bersih, rebus dengan air dalam 1.5 liter, rebus. Minum masa sejuk, tambah madu untuk rasa sedap. Ingat tu madu, madu, madu lebah lah. Madu orang pula. Jadi untuk pencegahan, minum awal pagi sebelum pasal perut kosong. Dan kalau untuk rawatan, minum 3 kali sehari. Jadi semua kita semua memohon kepada Allah pada jauhi kalah wabak ini dan kepada Kak Syah, moga dia sembuh dengan cepat dan terima kasih kerana memberi berpetik pada kita hari ini. So saya mohon kita semua menampakkanlah pengalaman Kak Syah ini dan subscribe lah channel saya ini. Okay, semoga kita semua dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala dengan izin Allah juga. Jangan tinggal apa. Assalamualaikum.